saya Suliana binti Amin daripada Panitia Bahasa Melayu SK Patau Patau menganjurkan pertandingan berbalas pantun dengan komuniti SK Patau Patau. Dua buah pantun akan saya jual untuk dibeli. Dengarkan pantun Adinda, Putri Manikam, Tepian Laman, Memetik Mawar, Sambil Bercanda, Syawal Dirai, Bersalam Salaman, Apa Bicara, Kunjung Tiada. Pantun kedua, Tembikar Cina, Bercorak Naga, Jadi Hiasan, Corak Bersedi, Busana Anggun, Sedondon Sekeluarga, Meriah ke Syawal di tahun ini. Pantun yang dibeli bolehlah dihantar ke Telegram Pusat Sumber SK Patau Patau. Saya, Panitia Bahasa Melayu, mengucapkan Selamat Hari Raya Aidilfitri 2021. Maaf zahir dan batin. Jaga SOP. Amalkan SOP dan hindari wabak COVID-19.